Apa sini energi? This one two. Test 1, 2, 3 guys. Assalamualaikum semua. Test 1, 2. Hari ini kita santai-santai loh. Suara semua dengar lah. Test 1, 2, 1, 2, 1, 2. Test 1, 2 guys. Dengar. 1, 2, 3. Sound clear. Location guys. Location cuba loh. Test location anda. Clear tak clear? Bersama kita hari ini, bersama kita adalah lagu daripada Frag Out. Daripada DJ Assassin. Layan dulu. Kita layan dulu. Kita kasih balut dulu, baik. Balut. Okey, bersama dengan anda DJ CMS on the air. DJ yang kita import khas daripada Rusia guys, welcome to the Russia bersama dengan saya Captain Vladimir Mansusapari. Okey, yesterday he already buy a new Lamborghini. But today, okey guys. Today is not very, very good. Welcome from the Russian guys.
Maxwell, hell clear, mesti clear. Japan clear, sarang buaya clear. Old Trafford clear, hello Russian, ya yeah, hello, hello, hello. Japan clear, lagi mana clear, Parit Jawa clear, guys, komen, komen, komen. Komen location anda dan tengok clear tak clear. I nak tengok, clear tak clear. Kita ada 690 sekarang. 690 orang manusia, manusia, manusia dan jiwa. 700 jiwa sedang masuk. Batu Pahat clear, Wakanda clear, Brunei clear, Glasgow clear, laju Pochinki clear, Binjai clear, Kedah clear, Sungai Petani clear, Labuan clear, Batu Cliff clear, mana lagi? Semuanya clear, Manchester United clear, okay, Rusia, Rusia Puncak Alam clear, Manchester clear, Sungai Petani also clear, Skurai clear, Singapura, Yishun clear, Lembu di sebalik mata clear, Jawa clear, mana lagi baik, Semerah clear, mana lagi, cepat, masuk baik, mana lagi baik, Moscow, Pucung clear, laju gila, dia dah baca lah, Brunei clear, Rumah Bujang clear, Liverpool clear, 5-0 pun clear juga kan. Sempat lagi lah, 5-0 Manchester. Itu dulu lah, nanti coming soon kau tengok Manchester lawan Liverpool balik. Lawan kat Liverpool kau tengok Manchester belasah Liverpool 18-0 bang. Okay, Paris Van Java clear, Bayan Baru clear. Dah makan belum? Korang dah makan belum? Saya alhamdulillah tadi, alhamdulillah baru buat kopi lah. Minum kopi hari ni, kita belajar energy sikit, power by hari ni. Hari ni kita belajar Taoism. Siapa jangan cakap cikgu masuk sesat pula kan. Cikgu Wansu ajar yin and yang ini, the dual force, the femaleness and the maleness, the heaven and the earth, the light and the dark, the passive and the active, the absorption and the penetration. Today kita akan belajar daripada alam sebalik mata, bhai. Lepas ni anda tidak akan terlihat cat seperti dulu lagi ya, lain daripada yang lain. Anda hanya melihat energy. Sungai Lalang clear, Infayante, nice, thank you. My teacher, come here, Infayante, guys, say hi to my teacher, Infayante, Infayante. Oh, you are doing fine over there. Thank you very much, he's my teacher. Good, very good. Let's suppose, okay, alright, Sejangkang clear, Arema clear, Sungai Lalang clear, Alam Gaib clear, Alam Batu Pahat clear, Jalan Junid clear, Alam Gaib pun clear juga, Alam Barzah pun clear. Ada tak alam sebalik kubur? Alam kubur pun clear tak clear? Full margin clear. Ipoh clear, Indonesia hadir, exhaust clear. Oh, nak bunyi exhaust baik. Depan Pavilion clear, Meru clear, Rothschild pun clear juga. Sementara kita tunggulah yang lain . Kita masih lagi tunggu, kita baru ada 800. Biasa pukul 9.30 kita akan start. Kita akan start pukul 9.30. Lepas tu, kaki depo pun clear juga. Siapa yang tak sabar nak tunggu esok? Esok Isnin. Hari yang paling ditunggu-tunggu, hari esok Isnin. Pontianak clear, Kajang clear, Batu Pahat clear, Binjai clear, Majin Kaul clear, MC clear, Wakanda clear. Mana lagi baik? Balut clear, Kinah Batangan clear. Itu borak-borak dulu baik. Balance account pun dah clear baik. Dah kosong lah, kita dah withdraw semua baik. I don't belong here, cikgu. Alright, Kinah Batangan clear. Cap price, price cap. Mana kita belajar cap price, cap price. Terengganu clear. Lagi mana baik? Rusia clear. Sempang Kerajaan Langit juga clear. So kita buat kopi dulu . Kita buat kopi dulu. Kita minum dulu, kita buat kopi dulu. Danuk pun clear juga, Danuk. Lambu clear, gol naik. Yahoo. Mana lagi baik? Pandamaran clear. Ayah pink clear, tenang is good. Kita balut dulu baik. Sementara tunggu 9.30 kita balut dulu .
Okey, masuk. Kita dah nak start dah. 9.16. Pukul berapa eh? Pukul berapa pula? Kita dah ada 962. Mana lagi hari? Kita ada 1121 guys. 1-1. Say hi. Siapa nak? Nama dia kena sebut. Tulis. Saya akan sebutkan. Tulis nama. Okay, Winnie, yes. Sementara kita start pukul 9.30. So, kita main-main game sikit kan. Okay, siapa nak letak? Laju sangat. Okay, kita, saya nak, tak nak baca pun tak sempat baik. Zul Gang, kita bagi tepukan daripada Zul Gang. Siapa lagi? Paul Pogba. Laju, Ethan, Eliana, Eric. Alright, good. Roni, bagi tepukan daripada Tomat. Yes, Tomat in the house. Fauzan, mana Fauzan? Nama saya cikgu Beetroot. Yes, Beetroot. Okay, Izzat. Tak sempat baca lah. Izzat apa nama dia? Handsome kan? Nama pun sedap-sedap, mesti handsome kan? Alright, siapa lagi? Iron Magnet JB. Yes, that's it guys. Jomlah cikgu BF2042 bulan 11. Jom Battlefield nak keluar 2-0. Ronaldo kita ada. Siapa lagi? Nama saya cikgu. Tak sempat. Yap. One. Laju sangat. Opai. Yes. Opai laju. Laju kan. Lagi. Siapa lagi nak letak nama? Kan? Letak nama. Saya letak. Saya bacakan. Sementara kita tunggu yang lain. Pukul 9.30. Hafiz. Yes. Hafiz. Hina Musafir. Lagi siapa lagi? Siapa? Come on guys. Letak nama Aaron Azran Aziz. Yes, Azran Aziz. Bagi tepukan kepada Azran Aziz. Siapa lagi? Perempuan. Yang perempuan. Siapa lagi, bhai? Siapa lagi? Ahmad Daniel. Alright, Ahmad Daniel in the house. Siapa lagi? Come on. Saya laju sangat. Laju Ahmad Daniel dah. Eric Cantona. Okay, Eric Cantona. Hafifi, Faiz, Sadie, Bob here, Bob Mali pun ada kat sini, Emma pun ada, cikgu Emma. Okay, Ajun, okay, siapa lagi, bhai? Ahmad Daniel dah lah tadi, kau tulis sekali dah lah kan, kasih channel orang lain pula. Fitri ada, Fauzi, Zuamus, siapa lagi, bhai? Ajun, yes, Ajun, woi, Jiajun, okay. Siapa lagi? Nak sebut nama cepat. Muhammad Khairul. Muhammad Khairul Anwar. Lagi. Tok Balang. Tok Dalang pun ada juga. Mr. No Name pun ada kat sini. Roshan. Sajat was here. Sajat. CR7. Siapa lagi? Bhai? Oleh Gunner Sosjah. Miyabi. Lee Min Ho. Miyabi lagi. 5-0. Ya. Ya. Salam 5-0. Saya cikgu. Siapa saya? Haryanto Ketum. Bill Gates is on the air. Siapa lagi, bhai? Poppy Blackman. Ayam masak merah campur sosis cikgu. Alright, memang sedap.
Giant. Oh, laju sangat. Mahatma Gandhi, George Soros, Nazirul, Jeff 85, Jepri, Mo Salah pun ada juga. Colin, alright, Colin. Walter Seuss from Sabah, eh. Betul lah. Wani, yes, Wani Asrita here. Maisara. Najib Razak pun ada. Hafizah ada, Doraemon ada. Siapa lagi, bye? Back silencer. Saya cikgu Zaidi Singapore. Alright, Zaidi Singapore. Apa khabar orang Singapore, brother? Tom Yam Ayam, Najib Razak. Siapa lagi, bye? Obama Sarawak. Siapa lagi? Mansur. Evil FX. Wah, nama padu, bye. Evil FX. Vince from Brunei. Pak Lah, Kikla, Menan, Jeb, Doraemon, Mat Stereo, Manan, Riz Sungai, Singapore. Mat Stereo, come on, siapa lagi? Wahmat pun ada dalam ni. Wagi Somban ada. Wagi Somban. Siapa lagi, bhai? Obama Sarawak, Faikal, Ayapin pun ada. Wahmat ada. Wahmat dah baca tadi. Zahiruddin, Zainal Success, yes. Nippon Pin ada. Su Gokong, KSN, Zahiruddin, Ryan Brunei, KJ pun ada juga. The Rock is cooking. Rini Vavrila, wah, nama sedap, bhai. Nama dia Rini Avrila. Okey, kita bagi jemputan betua, okay. Kalau kita buat live lepas tu buat jemputan betua, okey kan? Lagi 10 minit lagi, eh. Siapa tinggalkan nombor telefon ke, kita petik siapa kan, kita bagi jemputan. Bagi iPad ke, kita nak siapa-siapa broker nak sponsor kan? Mana tahu ada broker nak sponsor. Boleh PM saja, kita bagi jemputan betua dekat kita punya subscriber kat sini yang ada live malam ni kan. Kita main cabut saja, letak nombor telefon, lepas tu kita cabut, kita telefon dia, lepas tu kita bagi RM50 ke, bagi RM100 ke, nak ke tak nak. Kalau nak, kita panggil, bye. Kita panggil broker-broker yang banyak duit kan, suruh dia sponsor. Blackman, hello, nice, Blackman, Saprol, Gudang FX, Upi Ipin. Khalid, Wak Gemeng, Puncak, Alam. Harley Davidson pun ada. Oh, nak Harley Davidson tak boleh, bhai. Harley Davidson mahal, bhai. Duit depo, bhai. Dapat RM50, dapat RM200 kan, boleh buat depo kan. Walah. Kau jangan risau, broker jangan risau, sebab dari broker wang tu datang, kepada broker wang tu kembali. So jangan risau. Randy Pagalia, TF Valid pun ada. Hanzo ada sini. Asa Abdul Arif lagi, Yupin, Kiki. Siapa lagi? Red Panther, Obama, Sarawak, TF Valid, Nilofa, Sandy Chapter Junior, Red Panther, Sandy Chapter Junior, come on, Along Lala, Sajat FX, Brunei, Along Lala lagi, South Africa, Rini Avrila, GTR 1000, Red Sword, Red Sword pun ada dalam ni. Siapa lagi? Lisa Blackpink, Along Lala lagi, Along Lala, come on, Red Sword, Upin Ipin, Giant Panigale. 9.23, bhai. Lagi 7 minit kita start. Obama Sarawak. Apa lagi, bhai? Siapa lagi? Come on. Jerung Merah. Ini jerung lah, kan. Pak Wen kau pakai apa? Pakai Honda. Lemah. Ini jerung merah kot. Okey, siapa lagi, bhai? Shelby, Golu, McLaren, Jai, Dunhill, Indo, Wak Kadir, Suhardi Jowo, Goku, Iron Mancaret. Sebut nama korang, bang. Ahmad Akmal. Tulis nama korang. Aku akan sebutkan. Eh. Janda Efek. Janda Efek pun ada juga. Ada grup lah. Nak join, bang? Okey. Ahmad Akmal. Jowes. Uncle. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam. Ambil tempat duduk masing-masing. The Soros and the Gang. Lapa lagi, bang? Powell ada. Okey. Tijub Brunei. Saleh Kamarul, Pak Chu, Mansur Sabari. Woi, Mansur Sabari pun ada dalam ni. Terima kasih kerana datang. Terima kasih kerana join Cikgu Mansur Sabari. Syed Muhammad Hamzah, Pak Mang, siapa lagi, guys? Rick FX, nice, penderita FX hadir. Siapa lagi? Ozawa datang. Afiq. John Wick pun hadir. Little Forex Traders, yes. Jolo pada juga. Siti Nurhafizah. Apa? Siti Nurhafizah. Okey, Tok Kajai ada dalam ni. Honda EX5. Honda EX5 pun ada juga. Oden pun hadir. Rusdi Zainal hadir. Thank you very much. Siapa lagi, bhai? Ahmad Albab. Lagi 6 minit. Come on. Toretto. Mondekyo. Abang Jamil. Anwar Ibrahim hadir. Abang Anwar Ibrahim pun ada juga. Okey, siapa lagi? Atuk JB, Amali Singapore, Little Bali Jun,
Siapa bhai? Abang Jamil lah, Abang Jamil lah. Mana butang baju Abang Jamil? Ya, Cikgu Nasir pun ada, Ambu Efek, Jason King ada, Sai Baba ada, Ismail Sabri ada. Ui, Ismail Sabri. 1MDB ada, lagi siapa? Donald Trump pun ada, bhai. Korang ni, Donald Trump pun ada. Donald Trump pandai cakap Melayu kan. The Rock ada lagi sekali. Niri, Rini, Avrila, Tomat pun Lambu pun ada dalam ni. Elon Musk, kirim salam. Waalaikumsalam. Rojda, Arata, Donald Trump, bhai. Siapa ni? Family Smart, Surya, Surya, Faizal Tahir. Sam Saidin pun ada juga. Okey. Bomo Siam pun ada. Sam Saidin. Bomo Siam pun masuk juga dalam ni. Toro Taro. Toro Toro. Omar Ali pun ada. Lagi siapa lagi? Stone Cold. Yes, Stone Cold. Safwan Omar ada. Cikgu Suraya pun ada. Joe Biden. Joe Biden, bye. Bye. Jangan main, bye. Simon. Siapa lagi, bye? Kamar. Cepat. Dah lagi 6, lagi 4 minit, bye. Peluang untuk aku sebut nama ni. Bukan senang tau. Nak keluar dekat live ni. Kim Jong Un. Kim Jong Un punya driver. Okay, restoran. Siapa ki? Siapa lagi? Buterin, Safwan Omar, Mario Ozawa pun ada, Pak Maon ada. Bahubali pun ada, Jago Forex ada. Dimitri Forex from the Russian. Siapa lagi? Baik. Cepat. Muhammad Meru Kelang. Zizan Raza, Hasbullah, Squid Game pun ada, Ayam KFC cikgu pun ada. Lapa lagi, come on, Arik Sabah, Wak Karto FX pun ada, Brilliant FX Team S&D Indonesia ada. Wah, terima kasih bapak-bapak kalian ya daripada Indonesia, teman-teman sekalian, kerana join kita malam ini. Mungkin malam ni hari terakhir kita ya. Kerana lepas ni saya akan fokuskan ya, minggu depan saya akan fokus pada grup apa ni, VIP. Kita masih delay lagi kelas. So hari ni 31 bulan 10 2021. I think this is good. We have done go so far. Kita dah pergi daripada basic SNR, kita dah kenal significant support and resistance. Lepas tu kita dah belajar supply demand, lepas tu kita dah belajar king, kita dah belajar key level, dan hari ni kita akan belajar cap price. The absorption force, okay, the power. May the force be with you. Ustaz Azril pun ada. Terima kasih Ustaz ada dalam ni. Diharap lepas ni Ustaz akan baca doa untuk kita ya. Baca doa halau-halau setan apa semua kan. Okay, Aidil Zakwan pun ada kat sini. Lagi Brilliant Effect, Cikgu Zul, Fimo Musang pun ada. Lagi siapa lagi? Putin is watching, Jowo is watching. Siapa lagi? Farukia, yes. Kim Soros. Soros kau punya nama dia jadi Kim Soros. Darth Vader. This is Darth Vader also coming. Okay, Ustaz Mansur. Shadowfall ada, Lee Min Ho ada. Siapa lagi, bhai? Lee Min Ho, Perukia, Pink Sarawak, Ambu Efek. Siapalah, macam-macam. Lagi 2 minit, cepat. Last. Lagi 2 minit, Harley Davidson ada juga. Harley and juga Davidson. Elon Musk ada, Ambiang. Easy ada. Cikgu kita, bhai. Okay, Chucky from Singapore, Ramli Sarip hadir. Siapa lagi, bhai? Lee Min Ho. Lagi siapa lagi? Jom start kelas, cikgu. Kejap. Lagi 2 minit, bhai. Relax ya. Tenang-tenang ya. Hari ini kita bawa daripada alam sebalik mata. Ni belum batuk lagi. Dia belum steam lagi ya. Kejap lagi kita ada macam cakap stone je kan. Baru syok. Juso, Jorawi, Mas Joko, Ustaz CR7 ada. Jason Statham, Double Maru ada. Wang Solo, tak sebut lagi ni. Kita sebut lagi nama siapa. Hasirmat, Pink Sarawak, Saiful Shima. 929, okay. Nasir Trader. Come on. Okay, dah start lah ke. 929, lagi berapa minit? Kejap lagi. Okay. Lagi berapa saat? Intan. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2 1. Okay, kita boleh start eh. So kita stop dulu kita punya muzik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua. Salam sejahtera. Salam sejahtera Malaysia, Brunei, Singapura, Indonesia. Okay, hari ni kita nak belajar something special sikit eh. QMTR Advance. Kita nak belajar cap price, the absorption force. Okay, now stop. Boleh stop komen sebab kita punya kelas dah nak start. Lepas tu kita ada Surah Rahman bersama kita supaya boleh baca. Boleh kasih panas sikit lah siapa-siapa yang ni yang terbakar kan. Siapa-siapa yang ni terbakar, dia boleh biar terbakar sikit kan. So
Okey, boleh start eh? Boleh start eh? Assalamualaikum semua. Okey, let go, stop, stop, stop. Jangan komen, jangan komen, jangan komen, jangan komen, jangan komen. Ada orang komen, saya tak nak jalan. Jangan komen, jangan komen, stop, stop, stop. Stop. Right, stop, Jokowi, stop. Bismillah pun stop. BBM clear, stop. Pink Sarawak, stop. Fokus, fokus, stop. Stop, jangan, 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 jangan type, jangan type komen. Stop. Ah, macam ni lah. Okey, hari ni kita belajar advance sikit eh, QMTR advance. Kalau sebelum ni, kita dah belajar King. King ni kita dah belajar, saya tulis ni lah. Nampak kan, saya punya chart. Eh, nampak. So kita ada dalam chart, dalam chart ataupun dalam market, dia ada dua force yang berlawanan. Eh, dan berpasangan. Setiap satu yang dicipta tu, dia berpasang-pasangan. Eh, berpasang pasangan. Maksudnya ni memang ciptaan Tuhan lah. Semua benda pun berpasang-pasangan supaya akan ada kehidupan. So that will be a life. Life paling penting baru life. Kalau dia tak ada berpasang-pasangan, dia takkan life ke life. Life. Baru ada life. Life eh. Maksudnya kalau benda ni tak berpasang-pasangan, dia ada satu saja, dia it doesn't work. The universe won't work eh, sebab it will stay. It will stay like that. Dia tak bergerak, tak apa. So, Tuhan ciptakan semua pasangan. So, kita ada support, lawan, resistant. Kan? So, support. Dia punya lawan dia adalah resistant. Supply zone versus demand zone. Right. Betul tak? Apa lagi? Apa lagi, bhai? Rally base drop. Rally base drop. Lawan dia, drop base rally. Dia mesti berpasang-pasangan. Rally base rally. Lawan dia, drop base drop. Ada yang student baru belajar teknik baru, dia panggil rally drop drop. Rally drop drop, dia naik lepas tu dia tak sempat base, lepas tu dia terjun balik. Itu rally drop drop, teknik baru punya. Okey, apa lagi, bhai? Bagi contoh. MC lawan dia depo. MC versus depo. Bukan. MC versus MC jugaklah. Manikam juga. MC versus profit. Depo versus withdraw. Dia macam tu. Semua berpasang-pasangan. Katakanlah you imagine, kalau you buka chart tu, katakanlah saya buka chart saja ya. Saya buka chart saya. Euro USD. Nampak tak Euro USD? Siapa nampak Euro USD? Tak nampak. Kalau tak nampak, kau masih belum buka lagi alam sebalik mata, eh. Kalau you buka tengok chart ni, Euro US dollar. Yes, SL versus TP. Buy lawan sell, dia macam tu. Euro USD. So kalau ada satu force saja, satu force saja ada sell saja, dia tak gerak bang, ataupun dia akan naik, dia akan naik je. So benda lah ni sebenarnya ada force. Kita dah belajar sebelum ni bahawa pergerakan market disebabkan oleh supply and demand. Ada orang nak beli, ada orang nak jual. So force siapa yang kuat, force siapa-siapa yang ni. So everything is a force dalam ni. Dia naik turun, naik turun sebab ada satu kuasa yang, siapa besar dia menang. Kalau demand lebih besar daripada supply, price naik. Kalau supply lebih besar daripada demand, price turun, price naik balik. So benda lah tu, jadi dia bergerak, bergerak, bergerak. Dia macam hidup. Dia live. Jadi dia, orang cakap, bila dia hidup, barulah seronok kan. Betul tak? Barulah seronok, barulah kita boleh ada kehidupan. Kau bayangkan kalau ada straight, dia memang memang tak best lah kan. So you kena faham. So kita nak cari the force tu. Yang force tu kena faham. So kalau saya buka balik saya punya pin ni, ayah pin. Hari ni kita belajar deep sikit eh. Kita belajar deep sikit. Kita belajar yin dengan yang. So semua yang boleh dirangkumkan seperti dua energi, seperti energi. Energi yin dan juga yang. Siapa pernah belajar di Taoism? Taoism. Taoism dia ada ajar semua energi yang dekat dunia ni, atau Confucius yang semua dunia, semua energi dia terbagi pada dua. Satu yin. Yin ni the symbol of earth, the symbol ketenangan, dia lembut, energi dia lembut, tenaga dia lembut. Perempuan, contohnya macam perempuan versus lelaki. So perempuan adalah yin, lelaki adalah yang. Darkness, the kelamnya, ataupun versus light. Passive versus active. Passive ni maksudnya dia relax je, passive je.
itu tenaga yin. Okey, yang ni aktif, dia aktif, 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 ataupun absorption versus penetration, eh. Okey, dia bukan feng shui, ini bukan feng shui, tapi dia lebih kepada yin dengan yang. Yang ni kena faham, semua benda ada. So kita dah belajar pasal king, eh, kita dah belajar pasal king sebelum ni, QMTR king lah, SSR king lah, apalah, whatever lah. Kalau you ingat balik SSR king ataupun king, apa itu king? King you tengok, kita ada let's suppose significant support. Kan? Kita ada significant support. Ah, so dalam dalam forex pun kau kena belajar juga spiritual. That's why dalam group tu saya tulis the spiritual, ini jalan menuju Tuhan. lepas ni kita akan mengenal diri pula kan. Kita akan mengenal diri, lepas tu kita akan, oh best, yeah, best. Malam ni best, agak berat sikit lah. So kalau otak tu berdengung sikit lah, dia macam okey lah tu, tenang-tenang saja. S1, let's suppose kita ada S1, S2, S1, S2, significant support, eh. So dekat sini ada king, dia cocok bawah, dia naik atas, lepas tu dia terjun. So kita pun marking lah kita punya zone king, kita pun marking kita punya zone king dekat sini. Okey, kalau you tengok dekat sini, kita ada king. Apa tugas king? Ini king zone. Apa tugas king? Siapa boleh jawab? Tugas king adalah dia break support. Tugas king adalah break support. Break significant support lah. Break significant. Okey, ataupun break SSR. So king dia termasuk dalam yin ataupun yang. King termasuk dalam energy yang sebab dia penetrate, dia aktif, dia male, dia ganas, dia orang cakap dia yang break benda lah tu, dia yang break. So king zone adalah yang, yang, yang energy. Sebab dia orang cakap dia break benda lah ni. Kerja dia break significant support, eh. Satu lagi, so pasangan kepada king apa dia? Pasangan kepada king adalah cap price. Cap price, the absorption force. Apa itu absorption force ataupun apa itu cap price? Kita study sekejap apa itu cap price, eh. Okey, kalau saya lukis, king dah break macam ni kan? Sekejap. Dah habis dah aku macam ni. Besarkan lagi. Okey, kita belajar pasal cap price pula. Cap price ataupun topi nasi. Apa itu cap price? Ini mahal mah, mahal. You kena faham betul-betul. Kena slow study, okey, cap price. Cap price adalah supply zone atau demand zone yang tahan price. Tahan price ataupun dia absorb. Absorb. Okey. Okey. Sebab cap price dia adalah lawan kepada penetration force. Dia adalah absorption force ataupun energy yang absorb price. Maksudnya let's suppose kalau king, okey, kalau king kita ada drop base drop atau rally base rally, betul tak? Tetapi cap price dia adalah rally base drop atau drop base rally. Yeah, it's a price cap. It's a cap price, a price cap. It's something like, something like, let's suppose katakanlah you ada rally base drop, rally base, okay, and then price drop, okay, rally base drop. So you marking zone, you marking dia punya zone. This is your zone, rally base drop. Okay, rally base drop. Okay, let's suppose like this lah. Okay, this is your rally base drop. Rally base drop, kalau dia tak tahan price, nama dia tetap rally base drop. Rally base drop. Maksudnya, let's suppose katakanlah price naik atas, dia naik atas, lepas tu dia tendang. Dia naik atas, lepas tu dia tendang. Okey, nampak tak? Mama Rizwan chat tak clear, boleh tolong setting, tukar setting, eh, setting internet. Kalau tak laju, pergi setting video dekat YouTube tu, tekan HD.
Pilih 720 baru dia clear. Okay. Alright. Now, rally base drop. Okay, let's suppose katakan you ada rally base drop. Lepas tu price masuk dalam zone, dia tendang. Dia masuk lagi, dia tendang. Maksudnya apa? Rally base drop ini terbukti berjaya tahan price. Betul tak? Terbukti rally base drop ini terbukti berjaya tahan price. So, bila dia berjaya tahan price, so dia upgrade diri dia jadi cap price. So, this rally base drop is equal cap price. Okay. Dia boleh capkan price. Price tu tak boleh lepas. Dia pergi tak lepas. Pergi tak lepas. Pergi tak lepas. Seolah-olah ada satu tenaga yang tahan. Dia tahan. Dia capkan kat situ. Tahu tak apa maksud cap? Capping. Capping ni maksud dia cap ataupun capping. Dia panggil capping. Maksudnya dia maksimum. Harga maksimum. Maksimum lah. Tak boleh pergi lah. Maksimum. Harga maksimum. Contohnya kalau you main game. Macam saya main Battlefield. Bila saya main Battlefield 4 game, saya ada assault rifle, dia ada sniper, dia ada. Lepas tu tiap kali you bunuh orang ataupun bunuh orang dalam tu, you akan dapat point tau. Dia akan dapat point. So, bila point you bertambah, dia akan upgrade dia punya senapang daripada yang slow kepada laju. Sampai satu masa, you dia akan maksimum dah. Dia akan maksimum, you bunuhlah berapa ramai sekalipun, berjuta manusia sekalipun ataupun berjuta musuh-musuh dalam tu, dia punya markah dia tetap maksimum. You tak boleh upgrade lagi. Itu dipanggil cap ataupun dipanggil capping. So sama je kat macam ni. So let's suppose katakan price naik atas, dia tak boleh nak pergi. So ini adalah cap price ataupun rally base drop ni yang berjaya tahan benda lah ni, dia dipanggil cap price. Okay, faham tak? Faham cap price. Okay, price. Dia macam limitkan price. Dia pergi tak boleh. Nak lepas tak boleh. Even, dekat belakang-belakang pun, you akan nampak sejarah-sejarah. Dia price tu macam ada kuasa yang menahan dia. Kuasa tu kita tak nampak. Tapi, you boleh nampak kesan dia dekat chart MT4. Biasa, you akan jumpa dia dekat kawasan-kawasan KM level, dekat kawasan-kawasan QMTR. Nanti saya akan ajar lah. Saya akan ajar dekat mana nak cari benda lah ni. Dekat sini, kat sini. Nampak? Kiri kanan. Dia tak boleh lepas. Dia macam ni. Okay, faham? So, untuk rally base drop. Untuk drop base rally, sama juga. Drop base rally pun sama juga. Dia price drop. Dia buat base. If I enter, am I correct teaching like this? If it's not correct, please teach me how to make it correct. Okay. This is your drop base rally. Siapa yang belum belajar buat rally base drop, drop base rally, boleh tengok video-video yang sebelum ni lah. Drop base rally ada banyak. Kalau you tengok dekat chart tu, dia ada banyak drop base rally. Tapi drop base rally yang terbukti menahan price, terutamanya price-price yang dekat belakang-belakang dia. Even dekat belakang dia, nampak dengan jelas. Tu yang jadi QM level. Siapa pernah tahu belajar tentang QM level? This is QM level terdiri daripada benda lah ni. Terdiri daripada drop base rally. Maksudnya price sampai dekat situ dia break. Dia mantul. Sampai satu level tu dia akan mantul. Sampai sini dia mantul. Sampai sini dia mantul. Okay. Sampai sini dia mantul. So, ini adalah drop base rally adalah price cap. Ataupun, cap price. Okay. Dekat belakang-belakang dia pun ada. Dekat belakang-belakang. So, kalau kita tengok, dekat chart, kita buka chart. Saya buka chart dekat sini. Nampak chart belum? Okey, nampak tak? Contoh macam Euro USD, Euro US Dollar. Cap price ni, kau guna dia, cara nak guna dia ialah orang cakap. Okey, contohlah, aku bagi contoh. Dia guna dia ada dekat dua tempat. Satu dekat QM level. Kau kena pandai-pandai guna belah ni.
Nombor 2 dekat QMTR. Macam mana nak gunakan pendalahan ni? Kau kena pandai-pandai kena tengok. Satu lagi, kena guna dekat TF kecil. You nak cari pendalahan ni, you kena guna TF kecil. Memang TF M5, kadang-kadang sampai M1, sampai dia bukan standalone tau bang. Dia dekat yang tempat orang cakap tempat di mana ada SSR. Cara nak detect dia, untuk scan you punya scan ataupun detect cap price ni, cap price ialah dengan cari SSR. You cari SSR, you akan jumpa cap price dalam time frame kecil. Untuk scan, sebab dia dengan mata kasar you takkan nampak. Dengan mata kasar you tak nampak. Dia nyorok dekat dalam time frame kecil. So far follow tak? Okay, let's suppose katakanlah dekat sini kita ada significant support, significant support, significant support. Okay, kita ada significant support. Ini advance ni. Siapa yang belum tahu bab basic-basic, memang koyak lah. Memang koyak. Ini jadi ilmu sesat. Tapi siapa yang dah tahu, dia insyaAllah okay. So kalau kat sini, you perhatikan, saya besarkan sikit lah. Saya besarkan sikit. You ada support kat sini. You ada support. You ada support. You ada support. Lepas tu ada apa lagi? You ada resistant. You ada resistant. You resistant. You ada resistant. Nampak tak? Okay, nampak tak? You ada support, support, support. You ada resistant, resistant, resistant. Nampak? Okay. So, kalau you pergi dekat sini, you ada support, support, support. Lepas tu ada resistant. Dia mesti ada cap price. Dalam ni, you tak nampak dengan mata kasar. Dalam mata kasar, you tak nampak. You tak nampak cap price ni. You tak akan nampak. Okay, mata kasar tak akan nampak cap price. Tapi you kena pakai alam sebalik mata. Cari cap price dalam alam, bukan dalam, melalui alam sebalik mata. Alam sebalik mata, bhai. Macam mana kita nak tengok alam sebalik mata? Siapa tahu? Siapa tahu macam mana kita nak? Siapa nak tahu kita nak tengok alam sebalik mata dekat chat? Yang selalu selama ni yang korang selalu tanya-tanya, selalu tanya-tanya. Ya, itulah bang, guna time frame kecil. Contoh sekarang dekat H1, kau fokus kat sini, kita tukar time frame kecil, buka M5 terus. Tu micro, micro kita nak pakai minute kecil punya. Ini tempat tadi yang kita marking. Okey. Bila time frame kecil, kita akan nampak cerita yang lebih jelas. Bila time frame kecil, kita akan nampak something yang lebih. Kita boleh buka panca indera pakai time frame kecil. Tapi jangan trade semua sekali dekat time frame kecil. Cuma dekat certain tempat sahaja. Faham tak? Okay. Okay, now dekat tempat yang tadi saya tukar kepada time frame kecil, apa yang kita buat ialah kita cari cap price. Kita cari rally base drop. Kalau dekat QM level, cari rally base drop yang tahan price. Ini je bang, konsep dia nak cari cap price. Okay, cari rally base drop yang tahan price. Zoom lagi, okay, saya besarkan lagi. Kau zoom tak nampak. So dekat sini, so bila you analisa, bila you nak analisa market, apa you buat ialah, kalau you nak entry sharp, you kena cari rally base drop yang tahan price. Kejap, mana tadi tulisan tu? Jadi rally base drop yang tahan price. So tahan price tu maksud dia apa? Dia akan jadi resistant. Dia akan jadi resistant. So first kita tengok sini ada resistant, sini ada resistant, sini ada resistant. Belakang ni pun ada resistant. Tapi dekat sini kita ada satu rally base drop. Rally
bass drop. Ah, ni nampak tak ready bass drop. Saya betulkan balik dia punya zone, ready bass drop dia dekat sini. You tarik sini and then you tarik sampai belakang. Saya kecilkan lagi. Besar sangat tak best. Really bass drop yang tahan price. Nampak tak? Nampak? Nampak ke tak nampak? Yes, yang resistant tak lepas, tak lepas, tak lepas. Tapi dia ada satu yang lepas. Yang lepas kat sini. Dia lepas, lepas tu dia patah balik. Ini adalah fake out. Remember, dia adalah fake out. Dia price naik atas. Lepas tu dia terjun balik. Fake out. Okay. Yang bulat dia naik atas. Nanti you akan tengok banyak lagi. Okay. Okay, now. Inilah you punya cap price. Yang ni ni. Yang ni. Kalau saya tanda zone, ah, yang ni. You punya cap price. Really. Bass. Drop. Okay. So, itulah QM level. QM level selama ni yang kau tanya valid tak valid, valid tak valid. Kau kena cari cap price je. Cap price kat sini terbukti. Terbukti dia tahan price. Kiri pun dia tahan. Kanan pun dia tahan. Kanan pun dia tahan. Kanan pun dia tahan. Lagi yang mana lagi? Nampak tak? Dekat level yang sama dia ada apa? Dia ada support. Support. Lepas tu dekat sini dia ada drop. Bass rally. Ah, dekat sini ada drop bass rally. Ini saya besarkan. Drop bass rally ni pun adalah cap price juga. Drop bass rally. Ini pun cap price juga. Apa pasal dia cap price? Sebab tengok belakang-belakang. Dia tahan price. Tempat yang sama ni juga, you tengok sampai belakang, price sampai dekat this area. Dekat this area dia tahan. Dekat this area dia tahan. So ada dua cap price, satu dekat bawah, satu yang dekat atas. Okay. So faham tak? Faham? So bila dah faham, apa you cari? Ini dipanggil zero point line lah. Ni dipanggil zero point line. Zero point line kat ni lah. Zero point energy. Tempat di mana segala-galanya ada. Dia ada support, dia ada resistance, dia ada drop base rally, dia ada rally base drop, dia ada cap price, dia ada rally base rally, dia ada drop base drop. Ah, dekat sini zero point energy. Cap price ni bukan QM level eh. Akan aku dah ajar tadi QM level. Cap price adalah rally base drop yang tahan price. Eh? Rally base drop yang tahan price ataupun drop base rally yang tahan price. Belah celah mana aku ajar cap price adalah QM level. Eh? Boleh tak? Faham? Ha, kalau faham macam itulah. So cap price ni. So bila dia turun bawah. So dalam dunia ni. Ni alam sebalik mata. Kau jangan pandai-pandai buat andaian. Bila kau buat andaian kau boleh jadi sesat. Sesat. Follow saja. Follow saja apa yang cikgu buat ataupun cikgu korang bagi tahu. Jangan nak pandai-pandai oh ini itulah ini. No. So inilah dia punya zone entry. So kalau ada entry berdalam ni, ada setup berdalam ni, kira okey lah, kira cantik. Eh? Ah, ada yang cakap cap price SSR. Bukan bang. Bukan. Kau jangan pandai-pandai. Bila kau pandai-pandai dia akan jadi sesat. Sesat dia akan jadi isim. Kau cari cap price bukan. Cap price adalah drop base rally ataupun rally base drop yang tahan price. Selagi kau tak faham mendalam tu, selagi itulah kau akan sesat. Dan kalau kau dah berjaya, kau akan dapat entry zero float. Faham tak? Faham tak? Dia panggil sucker zone ataupun dia panggil full margin zone or whatever lah. What. Macam saya tengok pun dah tahu dah cap price eh. Kalau you tengok dekat EJ pula eh, Euro JPY, sebab benda ni saya tak boleh ajar lama sangat lah. Nanti saya akan ajar lagi dekat advance eh, dekat advance. Dekat sini setup EJ, kita ada fake out lah itu tadi kan.
Lepas tu kita ada 3 drive yang korang bengkokkan tu kan. Contoh. Lepas tu macam mana kau nak masuk kat sini? Tengok dekat belakang kita ada fake out kat sini. Okay. Macam mana nak valid kan? Tengok belakang kita ada QMTR. Sini QMTR. Price kena tahan. Ini drop base rally ni, bhai. Drop base rally yang tahan price ni. Dia yang tahan QMTR ni. Lepas tu apa lagi? Kalau saya padam dalam ni. Ini adalah. Ni. Drop base rally. Dia tahan price kat sini. Itu adalah price cap. Ataupun cap price. Lepas tu satu lagi dekat mana ada? Dekat sini. Kalau tukar time frame kecil, you ada cap price kat sini. Dekat sini. Rally base drop. Something around here lah. Cuba tengok kena tak? Kena. Nampak tak ni? Rally base drop. Rally base drop. So, kau buat, kau tarik je rally base drop tu sampai atas, kau dapatlah entry yang lagi sharp dekat K price. Okay. Tengok belakang-belakang lagi. Ada tak dia tahan price? Yes, dia ada tahan price dekat sini. Bukan yang ni ya, yang sini. Yang ni. So, itulah cap price. So, apa you buat? Bila sampai je kat situ, betul dia reject dekat area cap price, jangan bagi chan. Tekan saja, boy. So, goal pun sama juga. You kena cari. Dekat QMTR tu, you kena cari drop base rally yang betul-betul tahan price. Contoh je, itu hari saya dapat dekat. Sekejap, eh. Dekat mana? Ini cap price tak lama dekat sini. Dekat sini. You nampak tak kat sini dia ada resistor dekat area sini. You ada resistor. Lepas tu price fake out, dia naik atas, lepas tu dia turun bawah. Resistor ni mesti ada something yang tahan dia. Mesti ada sesuatu yang tahan dia. Kalau you tengok kat sini, kita ada rally base drop. Ini rally base drop. Ini cap price. Ini cap price. Rally base drop. Rally base drop ni adalah cap price. Saya pakai jadi cap price ni. Best lah. Memang best. Aku cakap so far 100% win bang. 100% win. Memang aku cakap kalau kau jumpa, kau akan nampak cap price. So dapat entry kat sini. Entry sell here. Okay. Sini ada QMTR. Ada support. Breakout. Ada king. Sini support. Mesti ada price yang tahan dia kan. Siapa yang tahan menalah dia? Cari cap price dekat time frame kecil. Sini. Weh, tak kena. Bawah lagi sikit. Sini. Okay. Ini kena cekap lah. Kena praktis. Jangan nasib tanya je. So, sini ada significant support. You ada banyak significant support. Support. Tapi macam mana kau nak entry kat sini? Support sini ditahan oleh cap price. Mana cap price dia? Ini cap price dia. Drop base ready. Lepas tu ada drop base drop. Inilah kau punya cap price. So bila ada cap price, price break bawah, patah balik, kau entry balik dekat reverse cap price tu. Masuk sell. Tekan lagi, bhai. Tekan. Tapi make sure price action ada. The fake out. Satu lagi. Korang jangan cari cap price je tau. Korang kena cari setup. Nombor satu, jangan cari setup cap price je. Cap price ni dah last. First kali cari setup. Setup apa? Ada SSR King ke? QMTR King ke? SBR ke? RBS ke? Lepas tu kena tengok price action. Ada fake out ke? Ada trade drive ke?
Ada apa ke? Yang last sekali baru cari cap price. Last sekali tu. Cap price cari yang last sekali. Bukan first-first cari cap price. Bukan eh. Bukan macam tu cara dia. Cari setup dulu. Cari setup baru kita cari cap price. Cap price ni last untuk korang entry confident. Dia reject je bang. Memang terus tekan je bang. So macam itulah cara saya buat. Cara saya buat analisa. Last kali saya akan cari cap price. Katakanlah you ada SBR kat sini, support become resistant. Cari cap price dia. Dia betul-betul tahan price. Drop base ready. Tak jumpa, tukar time frame kecil. Oh ni cap price dia. Drop base ready. Lepas tu kau terbalikkan saja. Dia betul-betul tahan price. Nampak tak? Apa bukti dia tahan price? Apa bukti dia jadi cap price? Apa yang menyatakan dia wajib ataupun harus menjadi cap price? Dengan melihat pergerakan price yang sebelum-sebelum ni, kalau dia berjaya tahan price dekat level tu, maksudnya betul lah. Sini satu, sini satu, sini satu, sini satu, sini satu. Sini satu. Ah, ngam lah. So, kita balikkan benda lah tu, entry kat sini. Zone, stop loss dekat atas. Yes, Capras ni macam pisau wasah. Dia cuma nak sharpkan entry je. Setup tetap setup. Setup dengan setup tetap setup. Okay. Faham tak? Daripada Capras ni jadinya LS, RS, support. So, KMTR kawan. Kau ada LS, ada lower low. Ada lower low, lepas tu ada RS, lepas tu ada whatever, lepas tu dia turun bawah lagi, lepas tu dia naik atas lagi, lepas tu dia turun bawah lagi, lepas tu ada king, lepas tu ada apa. Kau kena cari dekat area ni, mesti price turun bawah LS, RS. Dekat sini mesti ada cap price kat sini. Ha, kat sini ada cap price. So kalau ada benda lah tu, kau tiba lah, balun je bhai. Kau balun lagi bhai. So katakanlah kau nak entry kat mana-mana pun, kena cari lah cap price dekat mana. Ha, cari. Lepas tu cari. Lepas tu jangan tanya aku betul tak betul, betul tak betul. Kau kena lukis lah macam ni. Kena banyak lukis baru tahu kan. Dia tak ada tiba-tiba pandai punya kan. Dia tak ada tiba-tiba pandai punya. Dia kena banyak practice. Banyak practice. Yo, bila tengok video je terus pandai, ah memang tak lah. Mana ada orang pandai-pandai tiba-tiba tengok video kan. Tengok video terus pandai automatic. Macam bajet-bajet terror kan. Mana ada. So, kena practice lah. Kena practice. So, macam ni. Cap price dia sini lah. Lady base drop. Lady base drop. Macam ni nak betul yang nak tahu yang dia adalah cap price. Sebab dia tahan price kat sini. Support, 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 support. So, dapatlah entry kat sini. Alamak, tak kena. Kejap-kejap bawah sikit. Ha, lebih kurang lah, lebih kurang. Setup first, cap price for zero float. Yes, macam tu. Cari setup dulu, jangan cari cap price dulu. Maksudnya kalau ada cap price, memang okey lah. Ha, macam ni, ada rally base drop. Siapa belajar Wyckoff sini? Wyckoff siapa ada belajar? Wyckoff dia cap price ni sama macam Wyckoff. Dia panggil supply test. Supply test. Kau ada the test. Lepas tu dia datang lagi. Dia macam dia panggil supply test. Tempat-tempat supply test. Dia panggil, kalau dalam Wyckoff lah, Wyckoff atau Wyckoff, dia panggil benda ni sebagai buying climax. Ataupun tempat-tempat buying climax. Tempat buying climax. So macam ni Euro Canada, dia punya tu kat sini. Ni dekat sini. Cap price dia. So, cap price ni kena pandai-pandai guna lah. Kena pandai guna. Sebab apa? Sebab dia sekejap macam tu, sekejap macam ni, sekejap macam tu, sekejap macam ni. Dia dah ada macam-macam sifat. Tapi kerja dia absorb price. Absorb price. So, ni. Okay, lepas ni kalau siapa yang tak faham lagi, boleh sambung lah. Kita cari lagi dekat grup VIP. Tengok macam ni. Price naik atas, dia absorb. Price naik atas, dia absorb. Maksudnya cap price yang kat sini. Power ni bang. Rally base drop ni, dia tahan harga dia. Ni. Kejap. Rally base drop. Nampak tak? Rally base drop ni kuat gila. Rally base drop. Tahan harga.
So dia lah cap price. Okay. Berapa kali price nak tembus dia? Satu kali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali pun tak boleh tembus. So inilah kau punya yang yang energy. Cap price tadi izin ke yang? Absorption yin, yin energy, dia yang tahan price ke memang power lah. So yin energy, okay, price ni dia yin energy, dia tahan. So price tu susah nak tembus. Sampailah satu hari nanti, siapa yang akan tembus dia? Saya nak tanya, siapa akan tembus dia? Let's suppose katakan apa ni atas. Dia naik atas. Kita kena tunggu King Rally Base Rally. King sahaja yang mampu tembuskan dia. Sebab apa? Sebab King adalah Yang Energy. Kalau ada King, let's suppose this is your King. King sahaja yang boleh tembuskan dia. So King ni power, very very powerful. So tempat ni nanti, tempat ni akan jadi kawasan penting. 1.4438 ataupun 1.4440 lah. 1.4440. Kita ambil nombor bulat. Dia akan jadi tempat yang penting. Okay. Alright. Faham tak? Okey, faham eh? Sempat eh? Signal. Ni macam ni cap price ni. Dia tengah tahan ni. TF besar dia jadi king. Tapi kalau dekat time frame kecil, dia akan jadi cap price. Dekat weekly, dia drop base drop. Dia drop base drop. Tapi kalau kau tukar kepada daily, Allah tak nampak lah, bye. Daily. Tak nampak, tak apa. Dekat sini dia akan ada rally base drop. Ini dia panggil cap price dekat dalam ni. So dia tahan. So dekat sini pun ada cap price. Dia rally, dia buat base, dia drop. Price tahan, lepas tu dia break. So tempat ni dia akan jadi sejarah lah. So mana lagi tempat sejarah dia? Belakang-belakang ni. Ni belakang. So tu level-level cap price. Tempat-tempat yang price susah nak tembus. Tempat-tempat yang absorb. Nama dia absorb. Cap price ni kan yin energy. Dia absorb. Dia tahan harga. Dia tak kasi tembus. Dia absorb. Okay. Faham tak? Okay. Sekarang pukul 10. Kita rehat dulu. Boleh lah? Kita rehat dulu. Lepas tu kita minum kopi kejap. Lepas tu kita masuk bab. Dah habis lah kot. Ni cap price ni. Lepas tu price naik dekat sini, dia mantul naik atas. Sebab apa? Dekat sini kau tengok, kalau kau tukar time frame kecil dekat QM level ni, dia ada drop base rally. Drop base rally ni. Dia ada drop base rally. Kau ada drop base rally. Lepas tu apa? Kau tengok dia tahan price. Kiri kanan dia tahan, kanan dia tahan, lepas tu dia tahan lagi, dia absorb. Walaupun dekat sini dia break, tapi sini adalah fake out. Dia absorb, dekat sini dia tahan lagi. So bila sampai kat sini, kau rasa apa jadi? Dia akan buat apa? Dia akan tahan lagi lah. Dia akan tahan lagi kat sini. So terpulanglah kau nak buy ke, kau nak sell ke, nak buy boleh. So bila kau buy, dia akan tahan lagi. Tapi katakanlah nanti dia break. Kalau dia break, cari king sell pula. Yang break dia mesti king. Cari king sell. So dia yang akan kita follow sell. Macam tu je. King lawan dengan cap price. King lawan cap price. Macam ni juga. Mula-mula ada, okay, kalau aku lukis kat sini. Mula-mula dekat sini, dia ada cap price. Aku besarkan sikit.
Sini ada drop base rally. Dia tahan price. Dia tahan price, dia tahan price, dia tahan price. Yang ini adalah drop base rally. Ni fake out. Dia turun bawah, dia buat king. Ah, kau kena cari bang, siapa yang break dalam ni. So yang break tu king dekat dalam ni. Ah, king ni yang break. So bila dia dah break, bila price patah balik, masa untuk sell balik. Sebab king ni berjaya break kawasan cap price kat sini. What's up gang, it's Caprice here. Dia bukan Caprice tau, Caprice. Daripada sini kau boleh nampak energy, kau kena gunakan energy. Sebab ini candlestick yang kau tengok ni, dia cuma candlestick. Tapi dia sebalik mata yang kau nampak candlestick ni, dia ada energy buy, dia ada energy sell, dia ada supply, dia ada orang nak buy, dia ada orang nak sell. Ni supply, demand, benda tu tak nampak. Tak nampak, tapi kau boleh nampak order tu, kau boleh nampak kayak price, kau boleh nampak king kat mana benda tu menggunakan alam sebalik mata. Macam tu. Macam saya, saya dah biasa, saya tengok shadow pun saya dah tahu dah. Saya tengok shadow pun dah tahu dah, dah biasa. So yang korang baru nak mengenal alam sebalik mata, welcome to the real world. Welcome to the real world. Lepas tu kau tengoklah, kau cari sendiri lah. Pandai-pandai lah kau meraba-raba dalam tu eh. Cari sendiri, cari sendiri melalui pengalaman. Nanti lama-lama nampak juga. Alright. Okay, so kita break kejap. Kita break je, kita balut dulu kejap. Kita balut 5 minit. Okay, lepas tu kita komen lah, komen. Tengok loud clear tak? Thank you.
guys. Last, last, last. Last call, last call. Okay. Ada yang minta DJ, DJ. Next week, eh, next week. Okey, GJ ada yang minta GJ. Okey, kita analisa untuk minggu depan. Kejap-kejap, GJ dulu, GJ ada request. GJ, kalau aku tengok weekly ni, kita ada Barry Singerfing merah-merah tau. Kita ada BE merah-merah. BE merah-merah nanti kita akan belajar dekat group advance. BE merah-merah, which is very very powerful. Powerful, bhai. Ini kau jangan main-main. BE merah-merah ni powerful. Saya dah simplify semua yang saya jumpa penemuan dalam forex ni. Saya senangkan semua dalam bentuk-bentuk setup. So ini weekly tau. Lepas tu kalau tengok kat sini, sini kita ada fake out R1 R2. So boleh sell buy atas ni. Kita ada R1. Kita ada R1, kita ada R2 kat sini. 1754. Okey, kita ada R1, ada R2. So ini dah fake out betul tak? Dia akan jadi fake out lah. Dia besar sangat lah. Saya kecilkan sikit. 20 kita tukar kepada 14, 16. Okey. Lepas tu bab advance ataupun bab fake out, bab apa semua nanti kita akan belajar dekat dekat group VIP. Group VIP. So fake out price naik atas laju. Lepas ni price akan turun tau. Sebab dia akan dia dah reject dekat VE merah-merah. So untuk the following week, kau cari sell saja. Cari sell sahaja. Sebab kita akan budget, kalau dapat lah, price mungkin boleh pergi sampai sini. Ini weekly, man. Kita ada support, resistance, support, resistance. Sini satu. Dia kena break yang ni dulu, baru dia sampai sini. So, tengok je lah minggu depan, minggu depan punya setup. Lepas tu ni weekly, tukar kepada H4 ataupun time frame kecil lagi sikit. Tengok pergerakan dia. Nampak dia dah start. Dia dah start buat, dia nak try buat support. Kalau nak entry, pakai time frame kecil lah. So dekat sini dah ada support. Lepas tu dia dah try nak break benda lah ni. So kau ada price cap dekat sini. Dia ada support, ada price cap. Dia tengah buat king. Kalau dia break, kalau dia break nanti dia akan cari balik tempat ni. Macam tu je. Dia akan cari balik tempat-tempat macam ni. Lepas tu macam ni. Tu hari GJ. Ni ada sedap. Ni nampak. Barry Singerfing. M15. You Analisa. Sini ada 3 drive. So GJ tengah mood sell dia ni. Okay. Sini ada. Ni cara saya analisa. Bila you dah master, dia jadi macam ni lah. Master. KMTR master. Okey, sini ada QMTR, lepas tu ada price cap sini. Ni price cap dia tahan price, lepas tu sini ada QM level. Dekat sini pun ada drop base drop, ada king yang tahan. So, GJ dia kena tukar mati time frame lah, dia tukar bawah. So, untuk time frame besar, expect dia akan turun lagi. Lepas tu nanti dia akan cari sini pula. Dia macam tu je, dia akan break. Break sana, dia cari sini. Kita marking dulu siap-siap tempat-tempat dia. Ini dekat sini. Okay, so macam tu lah. So kena pandai. Okay, goal. Kejap eh. Goal itu hari dah terjun dekat sini. Kita ada rally base drop. Lepas dia ada 3 drive. Sini ada support. Dia dah break support. Marking lu siap-siap. Support. Tukar dekat sini. Lepas tu kita marking kawasan sini. Tengok nanti minggu depan dia break tak. Cari. Okay, ni ada QMTR. Lepas tu tukar lagi time frame kecil. Cari lagi price cap. Ada tak price cap? Support. Support. Tukar time frame kecil lagi. Tengok apa ada. Mungkin dekat sini. Okay. Sebab sini ada price cap.
Okay. Oh, so jagalah kawasan sini. Kawasan-kawasan sel. Alright. Lagi apa lagi? GU. Ah, GU dah break lah. GU dah break. You ada support. So maybe GJ dia akan ikut GU eh. So sini ada support. Kau cari kat sini. Time frame. Cari drop base drop kat sini. Tak nampak. So dekat sini ada king. Sorry lah eh. Aku buat laju je sebab aku tak boleh buat lambat-lambat. Kena laju saja. Sini support. Ada king. Lepas tu kena tunggu setup lah. Belum kau entry. Kau marking je dulu. Lepas tu jangan entry dulu. Jangan entry dulu. Sini ada QMTR. Kau ada support. Kau ada lower low. Lepas tu sini ada lower low. Lepas tu dia ada. So tengoklah sini. Kalau cara price datang tu ada fake out. Katakan ada SR flip, ada 3 drive, ada fake out. So, sedaplah nak entry sell. Ada macam tu. You cut ni dah cocok berapa kali dah ni bang? Kau ada price cap kat sini. Dah cocok sekali. Dia tengah nak try untuk cocok ni atas tau. So, bila kau sell, jaga-jaga juga. Buy pun jaga tau. Area-area buy. Area-area swap. Ni swap zone. Jaga. Jangan cari sell saja. Nanti M15 kau sell, nanti atas lagi kau sell lagi atas. Buy pun ada juga. Kena tengok juga buy. Tempat-tempat macam ni penting. Okay. So sini dah kena tengok juga sekali, dua kali. Ini dah sekali test. Sekali kedua dia akan test lagi. Ketiga ke test. Keempat. Kalau keempat biasa dia akan tembus. So pusing-pusing macam tu je. Cara analisa market. Kalau dia break bawah, kita sambung sell. Dia break atas, kita sambung buy. Dia macam tu je. Tengok setup. Tak payah nak orang cakap valid tak valid sangat lah. Buanglah perkataan valid tak valid. Kita follow saja. Macam ni, totally dia turun bawah. So, cari sell je lah. Sell. Ini QMTR tadi. Aduh. Macam mana lah boleh tak kena. Boleh tak nampak. Dia biasa tak nampak bang. Masalah dia, kau dah belajar setup tapi kau tak nampak. Oh, kalau nampak ni, ay, masa naik itu tadi, tak perasan. Ni masa news euro kot. Berapa ratus pip lah terjun ni? Setup ke MTR. 122 pip lah. Okay, CADJPY. Kalau macam ni, CADJPY tengah sideway kan? Tengah sideway, tengah apa semua. Lepas tepi lah, cari lain. Tak nampak dia punya ni. Significant support dia, yang ni dia dah trigger. Ramai yang selalu buat silap macam ni. Dia dah trigger, kau dah ada QMTR, kau dah ada apa semua, kau ada support, kau ada resistance, lepas tu ada price cap. Dah cocok sekali, dah cocok dua kali, cocok. Kali keempat dia nak masuk juga kat sini. Cikgu, valid tak valid masuk kat sini? Yang mampu lah, memang the break lah. Sekali dua kali dia dah jadi fake out. Fake out cari atas lagi kalau nak sell. Cari sell, cari atas lagi mungkin kat kawasan sini, dekat swap zone. Ada banyak lagi benda korang belajar. Nak kena belajar. UCF, H1. Tak cantik. Kalau saya rasa tak cantik lah. Ni ADCHF. New Zealand USD. Tengok setup apa ada. Bersepah-sepah macam ni. Tak jelas. Kalau tak jelas tak payah. Tolak tepi. Banyak lagi pair lain. UJ itu hari dia naik atas. Satu lagi saya nak bagi tahu. Kalau korang semua dah katakanlah dah ada setup buy. Macam sini kita ada QM level, ada apa semua, ada price cap. Sini ada fake out. Ni fake out nanti kita akan belajar lah. Kita ada fake out. Dah tanda-tanda reversal. Dia turun bawah tu, dia naik atas. Kau jangan pandai-pandai tukar sell dekat sini. Nak sell dekat sini. Nak sell dekat sini. Nak sell dekat. Semua tempat kau nak sell. Aku tahulah kau ajar sell kan. Kau jaga sebab ni dah setup buy. Buy ni, dia dah buat fake out. Untuk dia sell, dia kena buat fake out dulu kat sini. Baru dia turun. Baru dia turun. Kalau kita marking dekat sini ada fake out lah. Dekat sini lah maybe. So tunggulah. So dekat sini tunggu precession. Tunggu dia buat fake out. Ada fake out baru kita entry. Kalau tak jangan pandai-pandai. Macam tu. Boleh tak? Ada yang tanya macam mana nak masuk VIP. You pergi dekat yang ada cara-cara. Dekat I punya komen tu yang I pin kan. Ada cara-cara masuk VIP. Dekat situ nanti kita akan belajar. Minggu depan kita akan start belajar dekat dalam grup VIP. Kita akan belajar balik slow-slow support resistance. Resistance dah complete dah. Kita punya pelajaran bab basic. Saya buka balik saya punya pin.
Ah, kita dah complete dah bang. Complete semua dah kita dah belajar. Kita dah belajar support air resistant, kita dah belajar SSR, kita dah belajar SBR, kita dah belajar RBS, kita dah belajar SSR King, kita dah belajar QMTR King dan kita dah belajar cap price ataupun price cap. I think that's it lah. Macam tak ada benda lagi lah. Even kalau you nak entry pakai mendalah ni saja pun dah cukup. Even saya pun saya pakai mendalah ni dua je. Saya pakai QMTR King dengan price cap ataupun cap price. Ni je. Saya suka cari ni. Zero point line ni. Ini pun dah cukup bagus. Dah cukup. Profit lah. Boleh lah withdraw kan. Boleh lah beli beras. Orang cakap kan. Boleh beli beras. Beras kita beli kot kan. So, itu pun dah cukup. Tapi kalau nak sambung belajar lagi, kita belajar lagi detail lah. Maksudnya kalau korang sangkut, tak faham support macam mana nak nak ada. Kalau kita belajar sorang-sorang, dia jadi pening kan. Jadi pening, tak ada siapa nak guide, apa semua. Tak ada siapa yang nak jawab soalan. So, dekat VIP, you all tanya je. Nanti ada yang tolong jawabkan. Okay, cari support. Lepas tu, even kalau you salah marking pun, dia akan tunjukkan. Dia akan tunjukkan dekat mana sana. So nanti even ada signal-signal yang diorang akan lukiskan. Okay, next time boleh entry kat sini, boleh watching kat sini, boleh. So nanti ada yang daripada Indonesia pun tak boleh masuk, daripada Brunei pun ada yang tak boleh nak masuk VIP. Nanti saya akan try cari jalan lagi lah. Cari jalan macam mana nak join group VIP. Okay tak? Kalau sorang-sorang kau belajar jadi buntu. Serius jadi buntu, jadi blur. Masa saya belajar dulu, saya tak ada guru. Dulu tak ramai cikgu. Cerita terang cakap. Dulu kau tak dapat webinar live macam ni. Kau boleh tanya depan-depan dulu. Kau belajar tu. Belajar dekat forum. Lepas tu tunggu dia balas pun. Kalau ada orang balas. Majoriti orang tak layan pun kau punya soalan ke apa ke. So kena belajar sendiri. Apa benda cakap pun. Kau pada pandai tu. Jadi ilmu sesat lah. Jadi ilmu apalah kan. Okay. Lepas tu. So sekarang dah senang. Dah ada grup Telegram. Ada apa semua. QML tak ada. Yes, QM level kita tak belajar lagi bang. Kita baru belajar continuation. QM level nanti kita akan belajar dekat group VIP. Kita akan review QM level, QM quick retest, QM late retest, QM continuation, QM reversal, QMTR. QMTR pun ada banyak lagi QMTR sana. Dia bukan macam ni saja. Dia ada QMTR dekat supply zone, dia ada QMTR macam-macam lah. Benda yang orang cakap banyak gila yang korang belajar. Janji kita boleh withdraw tu je. Lepas tu follow continuation support VK Resistant, SSR King, QMTR King, ada macam-macam lagi yang orang cakap advance lah. Kepada yang baru-baru belajar fasa forex tu, belajar basic-basic dulu. Support resistant, supply zone, demand zone. Lepas tu senang lah orang cakap. Admin tidur je, nak tak nak reply masuk VIP. Tak apa. Kau jangan PM admin hari Sabtu Ahad lah. Sabtu Ahad cuti kot. Hari Sabtu Ahad orang nak berehat. Hari Senin, minggu depan saya akan open. Sebab kelas VIP akan start minggu depan hari Sabtu Ahad. Lepas ni kita YouTube dah tak ada lagi tau. Kau akan merindui aku. VIP kelas start 9 hari bulan. Sabtu Ahad. Lepas tu tak pakai YouTube. Kita pakai GoToWebinar. GoToWebinar lagi best. Ini pakai YouTube dia lagging lah. Dia ada apalah. 9 Oktober pula. 9. Bukan abai. Kita start 5. Kita akan start 6 hari bulan. Sorry, bukan 9. 6. Bukan 9 Oktober eh. Kita akan start 6. 6 November. Dah nak bulan sebelah. 6 November. Sabtu Ahad. So kita akan guna GoToWebinar lagi fokus, lagi senang belajar kat situ. Maksudnya dia tak ada lagging. Korang tanya je terus jawab. Tanya terus jawab. Kalau yang ni dia lagging, saya buat apa semua dia 4 saat, 5 saat lagging. So that's why saya terpaksa cakap laju je. So tu kalau dekat GoToWebinar dia senang. Dia tak ada lagging. Dia instantaneous, right? Hari ni bab mengenal diri tak payahlah eh. Sebab seni makrifat mengenal diri ni bahayalah. Nanti kalau saya ajar kat sini, dia jadi macam sesat pula. Dia akan sesat. Mapping ada dalam grup VIP. Dalam grup VIP ada mapping. Jangan risau. Dia orang akan buat. Dia orang otak-otak yang dalam tu akan buat. Dia, you boleh follow saja dia punya signal. Macam minggu lepas lah. Minggu lepas memang orang cakap meriah gila kot. Siapa-siapa yang dah belajar. Saya ada bagi video sikit. SR Flip. Fake out, cap price, lepas tu king. Wow, meriah bhai. Macam orang cakap, macam hari raya lah. Masing-masing full
entry tak bagi chance. Lepas tu entry pucuk-pucuk, pucuk-pucuk akar-akar, pucuk-pucuk akar-akar, memang orang cakap. Lepas tu dia okey lah, memang best party lah, eh? Boleh entry pucuk, boleh entry akar. Kalau tak dulu floating, asyik risau je kan trade. Sekarang dah boleh baca market sikit, tak payah nak follow signal sangat, eh. Kau buat try, percaya pada diri sendiri, buat marking sendiri, buat mapping sendiri. Lama-lama memang pandai, memang terusan cakap 3 bulan lama-lama pandai. Kan ada banyak analisis group VIP, broker dah goyang, ya? Broker dah goyang bang, saya withdraw, broker goyang, dia stopkan saya punya withdrawal. Hey, banyak kali lah kau withdraw hari ni, seminggu berapa kali, 3-4 kali kau withdraw, slow sikit. Okey lah, tak apalah, ikut je lah kan, janji boleh tekan, janji boleh withdraw, okey. Lepas ni saya akan buka untuk yang Indonesia, Brunei, VIP English speaking, nak buat ke? I don't know if I can teach you in English, because for those who want to learn this thing in English, I promote my teacher class English speaking, yeah. Sebab I biasanya ajar bahasa Rusia, I tak ajar dalam bahasa Inggeris, I only speak in Russian language. If you want to learn in English speaking, you can go to readthemarket.com. You can go to the readthemarket.com and you can go over there and belajar dengan Ifayanti. Ifayanti lagi power. Ifayanti cikgu saya, Ifayanti, dia akan ajar lagi power. Lagi bagus. Sama juga. Lebih kurang sama. Cuma term and condition, term dia lain sikitlah. Saya pun pinjam term dia, dia pun pinjam term saya. Yang bestnya tu, yang paling best dia tu, saya punya birthday boleh sama dengan dia. Birthday saya sama dengan dia, bang. Gaduh lah baru tahu. Lah, birthday dia 7 bulan 2, saya pun 7 bulan 2. So boleh belajar dengan dia, eh. So English speaking team, tolong please, for those who speak English only, you can go to readthemarket.com, learn with Infayante. I don't teach English, eh. I teach Russian, very only Russian and the Javanese. Okay, boleh tak? So sedih tak? Minggu depan tak ada lagi lah kelas kita. Infayante tak ada topi nasi, ada dia ada price cap. Cuma dia simpan rahsia tu. Dia tak tunjuk sangat. Fayanti ni dia semua benda rahsia bang. Tu macam okey. So tu Lamborghini cancel. VIP bayar berapa cikgu? VIP tak bayar bang, free je. Free. Nah tak, masuk VIP free. Masuk grup VIP saya free. Grup VIP free. Tapi kena depo lah. Depo minimum $50. Kau nak trade ke tak nak trade ke, tu terpulang pada kau. Kau depo je. Depo $50 dekat M Trading, broker M Trading atau Extra Prime. Atas account sendiri. Nanti saya bagi link lah. Lepas tu PM Account Manager. Dalam PM Account Manager, so detail kau boleh cari dekat sini. Dekat, sekejap aku tagkan dia punya. Dekat sini. https://kingmastery.com. Klik je kat situ. Bukan kau masuk VIP, tapi kau bacalah kat atas tu. Baca macam mana nak masuk VIP. Tapi yang bab Indonesian ataupun ada a few Singaporean yang tak dapat masuk. Sebab ada masalah. Sebab this broker kadang-kadang ada yang tak boleh. Untuk orang Indonesia tak boleh orang luar. So saya perlu suggestion. Ataupun dapat apa ni daripada broker lain, ataupun tak tahu lah. Terpulang lah pandai-pandai lah M Trading dengan Extra Prime. Kau nak MC, even kalau kau MC pun tak kisah bang, boleh masuk lagi. Tak kita tak, kalau MC kita takkan tendang, ataupun tak akan kick kau keluar lah. Even kalau kau tak suka Manchester United je pun, kau tak akan ditendang juga keluar, eh. Tak akan tendang keluar, kita kawan-kawan. So kita nak trade. Ada yang okey tak kalau saya pakai Okta? Okta ni saya tak pastilah okey tak okey. Tapi ada juga orang suruh pakai Okta. $50 berapa RM kau kali je lah, 4.1. Okey, VIP ni baca ni free. Untuk masuk VIP kau kena depo minimum $50 dekat M Trading atau Extra Prime.
Lepas tu setelah tu kita akan belajar. Lepas tu saya akan buat video tutorial. Saya akan buat slow-slow video tutorial. Korang tahu korang tak faham lagi kan. Kesian korang. Noob. Ada banyak nanti saya akan banyak buatkan video tutorial. Banyak saya akan banyak buat video tutorial sampai korang faham lah. Sampai korang boleh boleh withdraw. Sampai korang boleh happy lah. Sampai korang boleh pandai lah. English speaking, please go to readthemarket.com if I ante, because I don't teach English. I respect my teacher. My teacher teach in English version. So please, you can go to readthemarket.com. Actually, it's about the same. The analysis or the everything is about the same. Okay, yang belajar bahasa Melayu, belajar dengan saya biasa bahasa Melayu, bahasa Jawa ataupun bahasa Rusia. Bahasa Rusia boleh. Lagi tanya lagi, VIP ada bayar berapa cikgu? Depo withdraw senang. Mana depo withdraw senang? Azim Trade, XM, Okta okey tak Okta? Aku ambil Okta okey lah kot. Try. Nak tak Okta? Kita try balon Okta pula. Okey. So, siapa yang berminat untuk masuk VIP, masuk dekat sini eh. Masuk dekat sini. https://t.me/kingmastery. You pergi tengok kat sini. Lepas ni dah tak ada lagi lah, sedih lah. IC Market tak boleh lah. IC Market. Bukan semua orang boleh buka akaun kat IC Market. IC Market memang best. Memang best. Dia sama ada Okta ataupun XM. XM saya tak pasti. Okey tak okey. XM okey eh. Okey, Indonesia paling top apa? Okta okey tak? Okta dekat Indonesia. XM okey tak? Okta spread besar. Bull Prime. XM. Tickmill. FBS. FBS tanah besar lah. Saracen. Okta. Okta Singapore Indonesia boleh. 8Cap. 8Cap Indonesia boleh tak? XM. Hot. Hot Forex tak boleh, ada Hanzo dalam tu. Hanzo dah ada dalam tu. Dah ada, dia dah bawa Hot Forex jadi tak nak ada gaduh-gaduh ah. Upon with your link what? But I don't have Tickmill, Okta. Okay lah, nanti akan cari ya. Saya akan cari ah broker mana yang bagus. Kalau tak pun saya just buat yuran lah, buat yuran sikit settle sebab benda lah ni spend time nak masa nak apa semua nak masuk VIP. So kita akan buat atau Azim Trade boleh buka tak dekat Singapore ataupun dekat Indonesia? Siapa pakai Azim Trade dekat Indonesia ataupun Singapore? Paperstone bye. Azim Trade okey eh? Azim Trade leceh. Afsal leceh, boleh cerita sikit? Azim tak best eh? Saya pun tak tahu. Itulah Okta banyak ni lah. Saya tak minat sangat lah Okta. Just Forex best ke? Entam je lah broker mana. Tak boleh entam. GMI. Kalau GMI okey tak? GMI okey lah. Dia ada send account. Ada apa semua. GMI okey eh? Saya pun ada account GMI. Nak? GMI boleh tak? GMI 1, GMI 2, lock tak lock GMI, GMI 3, GMI 4, lock tak lock, lock ke tak GMI, Singapore boleh buka GMI tak? Singapore guys, tanya sikit, Singaporean siapa from Singapore, boleh, kalau boleh tulis, Singapore okey, GMI, I nak tengok, okey, Singapore boleh tak? Singapore, orang Singapore guys, Singapura, lock, GMI lock DSS. GMI Indonesia guys, Indonesia boleh tak? Nanti aku buka lagi kau. Tak boleh buka lagi. Indonesia boleh kan? GMI Indonesia kalau lock Indonesia. Kalau boleh lock Singapore pun lock. Kalau Singapore lock, Indonesia lock, saya akan pakai GMI. GMI simple, senang. Lock tak lock?
Come on, come on, come on. GMI, GMI, GMI. Singapore tak ada GMI. XM Indo okay, XM. Singapore no. Saya pakai Lucascopy, J Forex. Tak best eh, tak best eh. XM okay, XM. Lala aku terpaksa buka juga XM. Kalau XM okay tak? XM. XM Singapore, please. Lock ke tak lock? Indonesia. Lock tak lock? Kalau buka kalau boleh tulis Indonesia okay. XM. Okay, Singapore okay, good. Indonesia okay. Eh, Brunei okay tak Brunei? Brunei yes. GMI. Okay, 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 okay. Oh, pening kepala. Okay, kita ada dua pilihan. Satu GMI, satu XM. Siapa sokong GMI, tulis GMI. Siapa sokong SM, tulis XM. Kena tengok. Orang Malaysia, orang Malaysia jangan kacau. Orang Malaysia kau boleh dah ada dah. Aku nak tengok why. Ini untuk Singapore dengan Brunei saja. XM, XM, GMI, XM, XM, GMI, XM, XM, GMI. Indonesia KO. KO pula. Kenya lock, GMI, XM, GMI, Okta. Okta tak boleh lah bang. Okta tak boleh. Okta dekat Malaysia dia punya spread tu besar. Besar. Besar sangat. Brunei XM, okey Brunei XM, GMI okey. Buat pool. Buat pool macam mana nak buat pool Okey, aku create the pool lah. Broker for Indo dengan Singapore. XM GMI. Add option. Okta. Aku nak tengok juga. Okey, kita trace. Okey, aku dah bagi dah. Kita tengok guys. Kita tengok try. Okey, so far leading. Kita tengok guys, saya pilih let's suppose. Saya dah bagi dah vote kat situ. Try tekan dekat vote. XM 67%. GMI 23%, Okta 10%, XIM leading 67%. Okay, siapa lagi nak vote? Tekan vote, tekan vote, tekan vote guys, tekan vote. Vote, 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 vote. Oh, ada yang cakap XM Singapore, saya bawa battalion. Okey, GMI. Okey, tekan vote dah. Tekan vote. GMI 28%. XM 59%. Okta 12%. Tekan vote. Tekan vote. Undi, undi, undi. Try dollar market. Dollar market tak nak. Insta Forex boleh. Insta lagi. Insta dah lama punya. XM Brunei. Sorry. Brunei pun tak tulis. Broker for Indo, Singapore and Brunei. Agnes. Agnes mana boleh buka? Orang Malaysia dah tak boleh buka lagi Agnes. Okey, GMI kejar 32%, XM 54%. Tapi saya XM, saya tak ada orang dalam lah. Saya tak kenal orang dalam lah. Sebab saya nak minta hadiah untuk korang semua. Kalau GMI boleh. GMI saya kenal orang dalam dia. Kalau Azim Trade pun boleh, saya kenal orang dalam dia. So at least dia boleh bagi cabutan bertuah lah. Dia boleh bagi macam-macam lah. Tapi make sure dia senang lah nak depo withdraw kan. Paling penting itulah XM kat Brunei top kan. Hot Forex ataupun saya nak buat hot. Hot Forex okey tak? Kalau hot Forex okey tak? XM GMI, XM 55%, GMI 31%. GMI, GMI, M trading dah ada dah. Hanzo dah buat dah hold forex, so tak syok lah. Azim, Azim Trade. Itulah, kalau Azim Trade best, dia ada cabutan bertuah macam-macam. Tapi untuk orang yang Malaysia je. Azim Trade. Okay, saya pecah lagi, saya pecah lagi. Handphone saya buat baru pula. Saya buat baru pula.
Create poll. Broker senang depo dan withdraw Indonesia, Singapore and Brunei. Indonesia, Singapore and Brunei. Yang korang suka lah, yang korang suka. Nombor satu XM. Nombor dua Azim Trade. Nombor tiga kita letak apa tadi? Apa tadi? ICM Capital, Azim Trade, lagi Socio. Apa tadi? SM dengan GMI. Lagi pilihan, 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 pilihan. Siapa nak? Just Forex. Just Forex best ke? Bisa Indonesia Azim Trade jadi gampang. Jadi gampang tu maksudnya jadi senang ke apa? Hot Forex tak boleh lah. Hot Forex kena ada Hanzo lah. XM, Azim Trade, GMI, apa lagi yang best-best? Socio, FBS, FBS tak biasa lah. Tickmill, Just Forex. Ni untuk Singapore tau, bukan untuk Malaysia. Okay, aku tanya. Ha, okay now. Okay, try. Apa-apa lagi lah. Broker CMS Effect, apa lagi eh? Apa lagi? Broker apa-apalah. Okey, kita test. Kita test kejap. Okey, dia tengah loading. XM 50%. Ava Trade, Windsor. Eh, apa yang lain tak keluar ni? Brunei, XM. Brunei top lah, XM kan? Bull Prime. Brunei memang top lah, XM. Serius. XM is draw slow. Brunei, XM lagi. Agnes, okay. Agnes kalau Malaysia dah tak boleh buka lah, bang. Dah hilang pun dia punya tu. Tokmat Bull Prime. Bull Prime. Kato Prime. Bull Prime. Brunei top XM. XM withdraw slow. Kato Prime. Light Forex. Light light lagi tak boleh. Light broker clip. Asal aku punya ni nampak ni je. Nampak XM je. XM 47%. Azim Trade 16%. GMI 22%. Ramai suka XM. Okay, Brunei confirm XM. XM boleh tukar IB ke? Kadang-kadang kau kena tukar IB lagi. Aku nak cari dia punya manager lagi. Aduh. Ay. Nak kena cari dia punya account manager. Profito. Profito okey lah. Profito. Pening kepala lah. Pening kepala. Kau bayar je lah kat aku kan. Bayar je lah kat aku senang. Kita masuk group VIP. Kita bayar yuran. Yuran. Kalau yuran kita tak yuran. Yang tak boleh masuk tu kita bayar yuran. Kita bagi 50%. Ah, kalau depo kau kena bayar $200 ataupun $50. Kalau yuran kau dapat separuh. Okey tak? Okey. Kalau yang untuk luar ni pening kepala lah. Kita bawa dua. Bayar yuran lah. Yuran VIP. Bayar yuran kita. Yuran kasi murah-murah lah. Murah-murah. RM. Berapa nak? Kalau yuran berapa yuran? RM50. RM50 murah sangat kau. Gila kau. Aku bawa ambil masa. Aku ilmu bawa. 100 lah. 100 eh. Yuan macam itu hari lah. 120 lah. Okey lah. 120. 120 murah sangat lah. Bye. 500 lah. 1000. 1000. 1000. 1000 okey. 1000. Yuran senang. $50 lah. Kau orang naik overseas. Banyak duit lah. Bye. Aduh. Overseas. Yuran.
Sebab lepas ni panjang bang. Banyak lagi perjalanan. Yuran kau belajar $50 juga. Tak aci lah. Dia orang depo $50, kau kena $50 pakai PayPal. Haha, kau daripada overseas. Yes or no? Boleh tak? Kalau okey, okey saya jalan. $50 bang, orang Singapura baru berapa dolar? Brunei kaya-kaya beb. Kan? Tak adil untuk orang Malaysia. Aduh, orang Malaysia mengajuk. Aduh, $50 lah. Dia bayar $50, deposit $50. Ni pun $50 kan? Okey tak? Kita bagi diskaun lah, kita bagi diskaun. Yes, okey, yes, good. No 21%. Tak ada PayPal. Tak ada PayPal, bukalah account PayPal. Buka account PayPal free je kot. Buka account PayPal, lepas tu letakkan debit card, lepas tu pada pandailah kau nak masukkan duit PayPal tu. Lepas tu kau transfer kat PayPal, senang. Kalau tak boleh transfer daripada duit Singapore ke account Malaysia, tak boleh. Tak boleh ke nanti bahaya. Pakai PayPal senang, pakai PayPal. Eh? Pakai PayPal. Yuran maybe $50 ke berapa ke nanti saya kurangkan lah. Alah, orang Brunei kaya-kaya kot. Negara minyak Singapura lagi $50 pun sama juga, ada jalan RM50. Cuma Indonesia lah, Indonesia sikit lah, kesian lah Indonesia. Indonesia pun bapak-bapaknya kaya-kaya lah pak. Ui, kaya-kaya tu, keren orang-orang ni. Eh, PayPal on eh. Tengoklah nanti saya akan tengok macam mana. Eh, itulah ada yang stay kat overseas, dia tak boleh nak register broker kat Malaysia, jadi payah. Ha? Indonesia susah open PayPal. Okey, kita bagi dua. Ha, okey. Okey, aku nak tanya Indonesia. Indonesia broker apa paling current sekali yang Indonesia? Indonesia ni aku tanya orang Indonesia je. Orang Indonesia siapa yang suka pakai apa? Korang Indonesia pakai broker apa? Singapura dengan Brunei okey pakai PayPal. Indonesia boleh pakai Just Forex ke? XM tak boleh lah. Indonesia pakai GMI boleh tak? GMI. Indonesia GMI. Okey, kita okey. Aku tambah lagi. Kalau okey aku bagi. GMI. Ini untuk orang Indonesia saja. Yang lain jangan jawab. Indonesia GMI okey ke tak okey? Ada yang tak boleh buka dekat M-Trading. Okey. Ha, 77% okey. Okey. Ada yang no. Alright, good. Okey, saya akan buat dah. Saya akan ada pilihan lagi lah. Sebab nanti ada banyak-banyak grup sangat pun pening kepala eh. M-Trading pun bisa kan? Indonesia. Ada yang cakap tak boleh pula. Bisa saja. So Indonesia kau boleh buka apa ni? Boleh buka M-Trading pun boleh, tak ada masalah. So nanti banyak-banyak grup pening kepala nak jaga. Yuran for Malaysian. Malaysian biasa kita pakai broker. Kenapa kau nak bayar yuran bang? Yuran duit dapat kat aku, rugi. Kalau kau depo, duit tu kau boleh pakai, kau boleh trade. Eh, tak kena pun. M-Trading okey kan? So siapa Indonesia pakai saja M-Trading macam biasa. So siapa yang daripada Singapura yang tak boleh buka tu, saya akan buka yuran lah. Ataupun saya open lah. Saya akan open yuran. Ataupun akan campur dengan English speaking. Oh, English speaking okey tak? English speaking belajar dengan Fayanti lah. Pandai-pandai lah kau belajar kat dia. It's not my problem. Ada yang Indonesia pakai M-Trading. Bisa saja. Cikgu satukan semua dalam VIP. Oh tak boleh bang. Tak boleh sebab nanti pening kepala. Singapura boleh pakai PayPal. Okay, good. Yuran pun on. Okay, on. Okay, Kat. Okay, thank you. Dah lagi 5 minit lagi. Kita habis hari ni. Lepas ni, kita akan terus sambung belajar dekat VIP. Minggu depan dah start VIP. Kepala saya pun dah start berdengung dah ni. We'll be right back.
We'll be right back.
Kena lima dapur. Laju lah korang, RM10 untuk 3 orang. Bomoh. Wan Zaman, sebut nama saya cikgu Wan Zaman. We'll be right back.
Hafizi Sukori, sebut nama saya cikgu. Yes. Zulkifli. Angel of the Death. Nevin Raj. Siapa lagi nak saya sebutkan nama dia? Nevin Raj. Cepat, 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 cepat. Tulis, tulis, tulis. Lagi 6 minit kita tutup. Arab Srayer from Russia. Oh, laju, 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 laju. Agung Wayudi, FBS. Mr. Unknown. Azli Saivan. Mahfud Turman. Anwar Effendi. Abed Handsome. Khairul, Khairul, Khairul. Cikgu cakap saya handsome, cikgu. Rahsia dalam rahsia. Ijal Maximus. Mazrin, Mazrin. Rini Avrila Russian. Mat Laing. Syed Muhammad Hamzah. Zuan Kerry, Zuan Kerry, Denny, Denny. Ajak Syed. Syahir Bahar. Mazrin, Mazrin, Mazrin. Amirul Afiq. Akulah bye. Hantu lah, bye.
Igor, thank you very much. Thank you, thank you, thank you. We are now stream in 5, 4, 3.